Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan warga ma'ruf yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah kita telah selesai membincangkan mukadimah dan perkara-perkara yang kita perlu ketahui sebelum kita masuk pada makna-makna ayat surah Al-Fatihah. Dan insya-Allah hari ini kita akan mulakan sesi tadabbur kita berkenaan isi kandungan surah Al-Fatihah, dan cara yang kita akan gunakan insya-Allah cara yang mudah. Kita beri penumpuan yang lebih pada saranan-saranan yang terdapat pada setiap ayat di dalam surah Al-Fatihah insya-Allah. Kita pergi kepada ayat pertama surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Okay. Saranan pertama yang kita dapat daripada ayat Bismillahirrahmanirrahim adalah hendaklah kita mulakan setiap amalan ataupun urusan seharian kita dengan nama Allah, baik dengan Bismillahirrahmanirrahim ataupun ungkapan-ungkapan lain yang seumpamanya seperti Alhamdulillah, Allah Akbar ataupun Subhanallah, kan? Yang penting kita sertakan dengan nama Allah. Ini merupakan sunnah Rasulullah SAW, seperti dalam hadis, kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bismillah fahuwa abtar. Setiap urusan manusia yang penting yang tidak dimulakan dengan bismillah, maka tidak dimulakan dengan nama Allah, maka ia adalah terputus keberkatannya. Ini hadis yang dihukumkan hasan li ghairihi oleh Syekh bin Baz. Ia juga merupakan sunnah para anbiya sebelum Rasulullah SAW, seperti firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ia adalah daripada Sulaiman, dan ia adalah dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Nabi Sulaiman ketika menulis kepada kerajaan-kerajaan sekitar baginda mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, apabila menceritakan tentang tasmiyah ataupun zikrullah pada awal amalan, kita tidak khususkan pada amalan-amalan khusus saja, ibadah-ibadah khusus saja seperti solat, puasa, zakat dan haji. Malah ibadah-ibadah umum seperti doa, contoh kita mulakan dengan Alhamdulillahirabbil alamin. Seperti sedekah, kita mengharapkan pahala hasil daripada zikrullah tersebut, dan juga pahala daripada sedekah, dan juga kita mengharapkan keberkatan, supaya kebaikan duit yang kita masukkan tadi itu dapat kepada orang ramai. Dan juga apabila kita membincangkan tentang perkara ini, kita jangan khususkan pada perbuatan-perbuatan yang kita rasa kita kaitkan dengan ibadah. Begitu juga perkara-perkara yang harus yang kita lakukan setiap hari. Contoh, nak masak nasi, kita mulakan dengan bismillah. Contoh, nak main bola, kita baca bismillah. Supaya apa? Dengan bismillah sebab apa? Kita harapkan pahala daripada riyadhah kita tadi, dan juga kita doa supaya dengan riyadhah kita itu Allah akan bantu kita dalam ibadah kita seharian. Allah akan sihatkan tubuh badan kita untuk kita mampu beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga tasmiyah atau zikrullah ini bukan terhad pada perbuatan-perbuatan ataupun amalan-amalan anggota badan. Ia juga termasuk amalan-amalan hati, seperti contoh kita rasa sedih, kita baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita gembira, cakap alhamdulillah. Kita rasa kita buat dosa, astaghfirullah. Ataupun kita rasa takjub, subhanallah, kan, masya-Allah, kita jadi termasuk amalan-amalan hati. Tasmiyah ataupun zikrullah ni adalah sangat penting pada urusan seharian kita. Malah lebih-lebih lagi dalam keadaan kita sekarang, musibah yang melanda kita sekarang, sehingga kan nak keluar rumah tu, kita baca bismillah, tawakkalna 'ala Allah. Nak masuk kereta, bismillah. Keluar kereta, bismillah. Nak masuk mall ataupun nak masuk satu kedai, bismillah. Nak pegang barang dalam kedai tu, kata-kata bismillahirrahmanirrahim. Nak buat pertukaran wang pun kita baca bismillah. Supaya apa? Supaya kita first kali kita dapat pahala daripada amalan kita, kita dapat ubah perkara tersebut daripada perkara-perkara yang harus kepada ibadah kepada Allah SWT, dan keduanya kita doa kepada Allah SWT semoga kita dijauhkan daripada sebarang kemungkinan buruk yang
dapat menimpa kita hasil daripada amalan-amalan seharian kita.